Terdapat seorang pempengaruh media sosial terkenal yang mengembara mendaki gunung di seluruh dunia. Dia berdepan dengan satu krisis besar di Gunung Kinabalu di negara kita, Malaysia. Namun, pengakhiran insiden ini benar-benar di luar jangkaan. Apa sebenarnya yang berlaku sehingga teman lelakinya yang berada jauh di Sweden terpaksa campur tangan? Dan mengapa kedutaan Sweden di Malaysia turut dihubungi? Yang lebih mengejutkan, dalam keseluruhan situasi ini, apakah elemen dalam semangat Malaysia yang membuatkan warga asing ini terpegun sehingga menitiskan air mata? Bagaimanakah ceritanya bermula? Sekeping gambar telah mengubah hidup saya. Saya tidak pernah terfikir ia akan menjadi kenyataan. Nama saya Aisyah Lindstrom, seorang juru gambar pengembaraan dari Sweden. Mungkin Anda pernah melihat gambar-gambar saya di media sosial. Saya mempunyai kira-kira 300 wanita pengikut yang menyukai gambar-gambar saya. Saya akan mendaki gunung dan berkongsi gambar pemandangan tersebut. Tetapi cerita ini bukan tentang gunung-gunung itu. Ia adalah tentang sebuah gunung yang belum pernah saya daki, dan satu ujian diri yang sama sekali di luar jangkaan. Hari itu adalah hari Selasa yang biasa. Saya duduk di meja kerja saya, melihat komen-komen di bawah gambar yang baru saya muat naik. Gambar itu ialah gambar cahaya utara yang saya ambil di atas Foya di Norway. Ia sangat indah. Kemudian saya ternampak satu komen yang membuatkan saya terhenti. Aisyah, gambar yang sangat cantik. Tapi pernah tak terfikir nak daki Gunung Kinabalu di Malaysia? Sangat cantik dan menakjubkan. Tahu, saya mengeja perkataan Malaysia. Saya pernah mengembara ke seluruh Eropa dan beberapa bahagian di Amerika Utara, tetapi tidak pernah terfikir tentang Asia sebelum ini. Saya terus mencari Gunung Kinabalu di Google, dan mulut saya ternganga. Gambar-gambar di skrin sangat menakjubkan. Puncak gunung yang dikelilingi lautan awan, hutan yang menghijau, dan tebing batu yang megah menjulang ke langit. Setelah mengkaji lebih mendalam, saya mendapat tahu bahwa Gunung Kinabalu adalah gunung tertinggi di Malaysia, dengan ketinggian 4,095 meter. Walaupun terkenal dengan keindahannya, ia juga merupakan gunung yang agak mencabar. Jantung saya mula berdegup kencang. Inilah cabaran yang saya suka. Tetapi kebimbangan mula timbul. Adakah saya bersedia untuk mendaki gunung yang begitu jauh dari rumah? Jika sesuatu yang buruk berlaku, apa yang akan saya lakukan? Saya menggelengkan kepala. Coba menepis pikiran itu. Saya sudah biasa mendaki gunung-gunung yang sukar. Saya berpengalaman dan sentiasa membuat persediaan yang teliti. Tetapi masih ada suara kecil di kepala saya yang berbisik. Tapi ini tidak sama. Ini bukan lanskap yang biasa kau daki. Malam itu, saya tidur dengan pikiran ini. Tetapi Gunung Kinabalu terus berlegar di kepala saya. Keesokan harinya, saya coba bertanya kepada pengikut saya. Apa pendapat kamu semua jika saya pergi menawan Gunung Kinabalu di Malaysia? Sambutan yang diterima sangat menggalakkan. Komen-komen datang mencurah-curah seperti ribut. Tentu sekali, Aisyah. Gambar yang kau ambil pasti hebat. Malaysia? Hebatnya. Pasti sangat istimewa. Gunung Kinabalu memang memenatkan. Tapi berbaloi. Kau pasti suka. Tetapi ada satu komen yang menarik perhatian saya secara khusus. Kalau belum pernah mendaki gunung di Malaysia, boleh kepanggil diriku pengembara sejati? Komen ini menyalakan semangat persaingan dalam diri saya. Walaupun ia kelihatan seperti gurauan mesra, bagi saya, ia sangat menusuk kalbu. Memang benar kata-katanya, saya telah mendaki di seluruh Eropa, tetapi tidak pernah ke Asia. Adakah saya terlalu selesa di zon selamat saya? Adakah saya sedang menghadapkan diri saya sendiri? Beberapa hari kemudian, saya mengkaji segala-galanya tentang Gunung Kinabalu, denai pendakian, masa terbaik untuk melawat, dan cabaran unik gunung ini. Semakin saya mengkaji, semakin saya tertarik. Ini bukan sekadar sebuah gunung, tetapi sebuah dunia yang baru. Setelah berpikir selama seminggu, saya membuat keputusan. Saya akan mendaki Gunung Kinabalu. Apa jua cabaran yang datang, saya akan menerimanya. Saya akan merekam keindahannya dengan kamera saya,
dan berkongsi pengembaraan ini dengan pengikut saya. Saya menempah tiket penerbangan dengan hati yang berdebar-debar. Saat saya menekan butang, sahkan, perasaan teruja dan bimbang bercampur baur. Baiklah, saya benar-benar akan melakukannya. Malam itu, sambil saya menyediakan peralatan dan memeriksa kamera, saya merasakan sesuatu yang besar akan berlaku. Saya tidak tahu bahwa perjalanan ini akan mengubah hidup saya. Gunung Kinabalu sedang menanti saya, dan saya bersedia untuk menghadapi apa saja yang akan disajikannya. Sekurang-kurangnya, saya pikir saya sudah bersedia. Tetapi kadangkala, gunung mempunyai rancangan lain. Dan akhirnya, saya tiba di Malaysia untuk mendaki Gunung Kinabalu. Hari itu, saya bangun sebelum subuh, dengan jantung berdegup kencang karena teruja. Hari ini adalah hari saya akan mendaki Gunung Kinabalu yang terkenal di Malaysia. Saya rasa gemetar dan teruja pada masa yang sama. Ini bukan gunung biasa, tetapi puncak tertinggi di Malaysia. Angin pagi yang sejuk dan segar meniup wajah saya. Langit perlahan-lahan menjadi cerah, mewarnai dunia dengan warna biru dan merah jambu lembut. Saya menarik nafas dalam-dalam, membiarkan udara gunung yang bersih memenuhi paru-paru saya. Kau boleh buat, Aisyah, bisik saya pada diri sendiri, sambil membetulkan tali beg galas saya dan mula mendaki denai. Saya tidak dapat mengalihkan pandangan dari pemandangan di sekeliling saya. Gunung Kinabalu pada waktu ini sungguh menakjubkan. Pokok-pokok hijau yang subur dilitupi mahkota kabus yang berkilauan di bawah cahaya fajar. Saya terpesona dengan keindahannya, tetapi saya juga perlu mengingatkan diri saya untuk sentiasa berhati-hati dengan laluan. Saya mengeluarkan kamera, bertekad untuk merekam pemandangan yang seakan-akan magis ini. Klik-klik, saya menekan pengatup tanpa henti untuk mengabadikan detik ini. Tetapi gambar tidak dapat menangkap perasaan berada di sini secara nyata, perasaan berada di tengah-tengah mahakarya alam. Pada mulanya, denai agak mudah untuk dilalui, dengan papan tanda yang jelas. Apabila saya berselisih dengan pendaki lain, kami saling tersenyum dan bertegur sapa dengan mesra. Ada yang menjerit memberi semangat. Semangat. Yang saya pelajari adalah cara untuk memberi dorongan. Dorongan daripada mereka membuatkan saya tidak berasa seperti orang asing, tetapi sebahagian daripada keluarga besar pendaki. Apabila matahari semakin tinggi, saya juga mendaki semakin tinggi. Denai mula menjadi lebih curam. Saya mula tercungap-cungap, peluh membasahi belakang badan saya, tetapi saya tidak peduli. Setiap langkah membawa saya lebih dekat ke puncak. Hanya dengan memikirkan pemandangan yang menanti sudah cukup memberi saya tenaga. Saya berhenti berehat di sebuah hentian rehat untuk mengambil nafas dan makan snack yang saya bawa, sambil duduk di bangku kayu mengunyah kacang. Saya meneguk air dan melihat pendaki lain lalu lalang. Ada yang kelihatan letih seperti saya, tetapi ada juga yang mendaki dengan lincah seolah-olah sedang menari di atas gunung. Saya cemburu dengan kekuatan mereka dan tertanya-tanya berapa kali mereka pernah ke sini. Apabila saya kembali ke Denai, pemandangan mula berubah. Hutan tebal perlahan-lahan berkurangan, digantikan dengan batuan dan bongkah batu, udara menjadi lebih sejuk dan segar. Saya menaikkan zip jaket saya, bersyukur dengan pakaian yang saya pakai. Semakin tinggi, Denai menjadi semakin sukar. Laluan yang pada mulanya jelas kini menjadi laluan berbatu yang rumit. Saya perlu sentiasa melihat langkah saya dengan berhati-hati. Kadangkala saya terpaksa menggunakan tangan untuk membantu memanjat. Walaupun sukar, saya suka cabaran seperti ini. Pengembaraan seperti inilah kehidupan yang saya inginkan. Saya berhenti untuk mengambil gambar lagi, merekam pemandangan menakjubkan di sekeliling saya, puncak-puncak yang menjulang ke awan, batuan yang seolah-olah menceritakan kisah berjuta-juta tahun. Melihat ke bawah, hutan hijau yang saya lalui kelihatan seperti permaidani yang luas. Menjelang petang, saya ingin sampai ke salah satu puncak sebelum matahari terbenam. Melihat dunia diwarnai dengan cahaya keemasan dari sana adalah satu gambaran yang sangat menggiurkan. Jadi, saya mengabaikan kesakitan di kaki yang semakin menjadi-jadi dan coba mempercepatkan langkah. Semasa mendaki, saya teringat kepada orang-orang yang mengikuti perjalanan saya secara dalam talian.
Adakah mereka akan kagum apabila melihat gambar-gambar ini? Adakah mereka akan mahu keluar mengembara seperti saya? Pikiran ini memberi saya lebih banyak tenaga. Tetapi apabila cahaya mula malap dan batuan mula membentuk bayang-bayang panjang, kejadian yang tidak dijangka berlaku. Semasa saya sedang melintasi bongkah batu dengan berhati-hati, saya tersilap langkah, kaki saya tergelincir di atas batu, dan dalam sekelip mata, kesakitan yang tajam terasa di kaki saya. Saya menjerit terkejut. Saya coba untuk bangun, tetapi terasa sakit yang amat sangat di buku lali. Ketakutan serta-merta menguasai diri apabila saya sadar saya tidak boleh bergerak. Puncak gunung yang indah yang sebelum ini membuatkan saya gembira, kini kelihatan suram dan menakutkan. Saya duduk sambil memegang buku lali yang sakit, dan keadaan sebenar mula menjadi jelas. Saya bersendirian di atas gunung, tidak boleh berjalan, dan matahari akan terbenam. Angin bertiup lebih kencang, berdesir di antara batuan, membuatkan saya berasa seram sejuk. Apa yang telah aku lakukan? Saya melihat sekeliling dengan putus asa, berharap dapat melihat pendaki lain. Tetapi denai itu kosong. Matahari semakin rendah, mewarnai langit dengan warna jingga dan ungu. Biasanya, saya akan pikir ia sangat cantik. Tetapi sekarang ia hanyalah peringatan bahwa saya tidak mempunyai banyak masa. Saya mengeluarkan telepon bimbit. Saya dengan tangan yang menggeletar, tidak mengharapkan apa-apa, tetapi yang menghairankan, ia ada isyarat. Malah ada wifi. Pada ketika itu, simbol sambungan kecil itu terasa seperti talian hayat. Saya menekan nomor Magnus, teman lelaki saya di Sweden, dengan tangan yang gemetar. Semasa telepon berdering, saya menahan nafas, menunggu. Adakah panggilan ini akan bersambung? Adakah Magnus akan menjawab? Aisyah. Suara Magnus, walaupun terputus-putus, dapat didengar. Saya hampir menangis. Magnus. Saya coba menenangkan suara saya. Saya dalam masalah. Saya cedera di atas gunung. Saya tak boleh bergerak. Saya dapat mendengar kebimbangan dalam suara Magnus. Dia bertanya di mana saya berada, bagaimana keadaan saya, adakah saya mempunyai makanan dan air yang mencukupi. Saya coba menjawab dengan tenang, dan memberikan maklumat yang paling tepat. Magnus berkata dia akan mendapatkan bantuan serta-merta. Dia akan menghubungi kedutaan Sweden supaya mereka boleh berhubung dengan pihak berkuasa Malaysia. Mendengarnya, saya berasa sedikit lega, tetapi masih tidak selesa. Adakah pasukan penyelamat akan tiba tepat pada masanya? Adakah mereka akan menemui saya dalam kegelapan ini? Selepas menamatkan panggilan, saya berasa keseorangan semula. Gunung itu kelihatan lebih besar dan lebih menakutkan. Bintang-bintang mula muncul di langit, satu persatu, tetapi cahayanya kelihatan jauh dan dingin. Biasanya, saya akan pikir ia cantik, tetapi sekarang ia hanya membuatkan saya teringat betapa kecil dan tidak berdayanya saya. Bantuan akan datang, saya berulang kali memberitahu diri saya, tetapi semakin masa berlalu, semakin sukar untuk mempercayainya. Kesejukan meresap ke dalam tulang saya, dan kaki yang cedera terus berdenyut-denyut. Untuk mengalihkan perhatian, saya membayangkan orang yang sedang mencari saya, pastinya pasukan penyelamat. Mungkin mereka membawa anjing. Mereka pasti mempunyai lampu suluh dan selimut hangat. Saya membayangkan mereka mendaki gunung sambil memanggil nama saya. Sementara menunggu, kesilapan yang saya lakukan hari ini muncul di kepala. Saya sepatutnya mengkaji gunung ini dengan lebih teliti. Saya sepatutnya memulakan pendakian lebih awal, dan sepatutnya berpatah balik apabila saya tahu hari akan gelap. Jika kali ini saya selamat turun, saya bersumpah tidak akan mengulangi kesilapan yang sama. Malam semakin gelap dan sejuk. Saya meringkuk di sebelah batu untuk mengelakkan angin. Gigi, saya bergetar. Dan saya tidak dapat merasakan jari kaki saya lagi. Walaupun sangat letih, saya tidak berani tidur, takut terlepas pasukan penyelamat. Ketika saya pikir saya tidak dapat bertahan lagi, saya terdengar sesuatu. Pada mulanya, saya pikir ia hanya bunyi angin. Tetapi kemudian saya mendengarnya lagi.
Ia adalah suara orang. Dan saya nampak cahaya lampu suluh di kejauhan. Di sini, saya menjerit sekuat hati sehingga suara saya serak. Saya di sini. Saya melambai tangan, walaupun pergerakan itu menyakitkan. Cahaya itu semakin dekat, dan tidak lama kemudian saya nampak pasukan penyelamat. Apabila mereka semakin dekat, saya dapat melihat mereka dengan lebih jelas. 6 orang penyelamat sedang berjalan melalui muka bumi yang berbahaya dengan mahir. Mereka memakai jaket oranye terang dan membawa beg galas besar yang penuh dengan peralatan. Lampu suluh mereka menerangi kegelapan, menunjukkan laluan berbatu. Salah seorang daripada mereka ternampak saya dahulu. Dia menjerit sambil menunjuk ke arah saya, yang lain turut menyuluh lampu ke arah saya. Saya berkelip kerana cahaya yang terang. Air mata kelegaan mengalir di pipi saya. Mereka menghampiri saya dengan cepat. Kata-kata mereka yang hangat dan menenangkan menyelubungi saya. Seorang pegawai wanita berlutut di sebelah saya dan memandang saya dengan penuh prihatin. "Awak Aisyah, kan?" Dia bertanya dalam bahasa Inggris dengan logat Malaysia. Saya tidak dapat bercakap kerana sebab di dada. Saya hanya mengangguk. "Tak apa." Dia menepuk lengan saya perlahan. "Kami dah sampai. Awak dah selamat." Seorang lagi penyelamat, seorang lelaki tinggi, datang memeriksa kaki saya yang cedera dengan berhati-hati. Tangannya sangat lembut, tetapi apabila dia menyentuh buku lali saya yang bengkak, saya tidak dapat menahan diri daripada mengeluh kesakitan. "Boleh gerak?" Dia bertanya. Saya mengetap gigi dan coba menggerakkan kaki saya sedikit. "Sikit," saya menjawab sambil tercungap-cungap. "Tapi sakit sangat." Dia mengangguk dengan serius. "Mungkin terkehel teruk," katanya. "Kita kena balut dulu sebelum turun." Dia mula membalut buku lali saya dengan anduh khas. Sambil dia memberikan pertolongan cemas, pegawai wanita itu menghulurkan teh panas dari termosnya. Apabila saya menghirup teh panas itu, kehangatan merebak ke seluruh badan saya, kesejukan dan ketakutan yang menguasai saya selama berjam-jam seolah-olah hilang. Penyelamat yang lain sibuk menyediakan pengusung dan mengatur peralatan mereka. Semua orang tahu tugas mereka dengan sempurna dan bekerja dengan cekap. Saya kagum dengan kecekapan mereka dan berterima kasih atas dedikasi mereka. Apabila buku lali saya telah dibalut dengan selamat, lelaki tinggi itu tersenyum kepada saya dan berkata, "Aisyah, sekarang kami akan pindahkan awak ke atas pengusung. Mungkin akan sakit sikit, tapi kami akan coba selembut mungkin." Saya mengangguk, bertekad. Mereka perlahan-lahan memindahkan saya ke atas pengusung dengan berhati-hati, tetapi tidak kira betapa berhati-hatinya mereka. Kaki saya masih bergetar. Saya tidak dapat menahan diri daripada mengerang perlahan. "Minta maaf," kata pegawai wanita yang baik hati itu sambil memegang tangan saya dengan erat. "Nanti kami akan berikan obat tahan sakit semasa bergerak." Mereka mengikat saya dengan kemas pada pengusung untuk mengelakkan saya tergelincir semasa menuruni gunung. Kemudian, dengan kiraan 1 hingga 3, mereka mengangkat saya. Pada saat itu, dunia terasa berputar dan saya berasa pening, tetapi lengan mereka tetap stabil, tidak bergegar. Perjalanan menuruni gunung itu panjang dan memerlukan kehati-hatian. Denai yang sukar semasa mendaki kelihatan mustahil dalam kegelapan. Tetapi pasukan penyelamat berjalan dengan yakin, lampu suluh mereka menerangi jalan, selangkah demi selangkah. Pegawai wanita itu berjalan di sebelah saya, mengajak saya berbual sepanjang masa. Dia bercerita tentang misi menyelamat lain yang pernah mereka lakukan, betapa indahnya Gunung Kinabalu, dan betapa dia suka mendaki. Suaranya yang lembut menenangkan saya dan membantu saya melupakan kesakitan dan ketakutan buat seketika. Kadangkala, kami berselisih dengan pendaki lain yang sedang turun. Mereka memberi laluan kepada kami dan mengucapkan kata-kata semangat. Walaupun saya tidak faham, sungguh menakjubkan betapa ramainya orang di atas gunung pada waktu lewat malam begini. Masa seolah-olah tidak berkesudahan, tetapi pada masa yang sama, ia seolah-olah berlalu dengan cepat. Dunia saya hanya terdiri daripada ayunan lembut pengusung, kelipan lampu suluh, dan bisikan pasukan penyelamat. Walaupun sakit dan sejuk, saya berasa selamat. Akhirnya, selepas terasa seperti berjam-jam,
Saya nampak cahaya lain yang bukan lampu suluh di kejauhan, kaki gunung semakin hampir. Apabila kami keluar dari hutan, saya nampak ramai orang berkumpul. Ada pegawai penyelamat dan pegawai taman, serta beberapa kamera wartawan. Apabila mereka meletakkan pengusung di sebelah ambulans yang sedang menunggu, saya berasa sangat terharu. Orang-orang ini sanggup mengambil risiko untuk membantu saya, berjalan di laluan berbahaya dalam kegelapan dan membawa saya turun dengan selamat. Saya memegang tangan pegawai wanita yang baik hati itu. "Terima kasih banyak-banyak," kata saya dengan penuh penghargaan. "Terima kasih kepada semua." Dia tersenyum dan menggenggam tangan saya. "Sama-sama, Aisyah. Kami gembira dapat bantu. Sekarang pergi ke hospital untuk rawat kaki awak." Apabila pintu ambulans ditutup dan kendaraan itu bergerak, saya bersandar dengan lemah. Saya telah melalui saat yang menakutkan dan sukar, tetapi pada masa yang sama, saya telah mengalami kebaikan dan profesionalisme yang luar biasa. Saya yakin ini akan menjadi pengembaraan yang tidak akan saya lupakan. Apabila saya membuka mata, saya mendapati diri saya berada di dalam ward hospital yang bersih dan terang. Dinding putih dan bau antiseptik sangat berbeza dengan gunung yang lasak beberapa jam yang lalu. Kaki saya dibalut dengan pembalut tebal. Hanya dengan sedikit pergerakan, saya merasakan denyutan sakit. Tetapi apabila saya memikirkan tentang keselamatan, saya berasa sangat lega. Sambil berbaring di atas katil, kisah yang berlaku semalam bermain di pikiran saya. Pemandangan indah Gunung Kinabalu, pendakian yang sukar, dan saat-saat ketakutan apabila bersendirian dan cedera. Tetapi pada ketika itulah, satu talian hayat yang tidak dijangka muncul, telepon bimbit saya. Saya tidak pernah terfikir bahwa di dalam hutan tebal seperti itu akan ada isyarat. Saya bergerak sedikit, coba mencapai telepon di atas meja sebelah katil. Saya terasa sakit yang tajam apabila saya meregangkan badan. Apabila saya membuka skrin, terdapat banyak notifikasi. Peminat-peminat saya sangat bimbang. Mereka pasti sudah mulai mendengar berita tentang apa yang telah berlaku. Kebimbangan mereka membuatkan saya berasa sangat berterima kasih. Saya pikir saya patut segera memberitahu mereka bahwa saya selamat. Walaupun tangan saya menggeletar, saya mulai menyediakan telepon untuk siaran langsung. Saya menarik nafas dalam-dalam, coba mengumpul kekuatan. Saya tahu rambut, saya kusut dan saya kelihatan letih, tetapi itu tidak penting. Yang penting ialah berkomunikasi dengan orang yang bimbang tentang saya. "Hai semua," saya bermula dengan suara yang sedikit serak. "Saya tak apa-apa. Sekarang saya di hospital di Malaysia. Jangan risau, saya akan sembuh tak lama lagi." Jumlah penonton meningkat dengan cepat. Ruangan komen dipenuhi dengan mesej kebimbangan dan sokongan. Melihat sambutan yang hangat itu, saya berasa terharu sehingga tidak dapat berkata-kata. "Saya akan ceritakan apa yang berlaku," saya menyambung. "Saya sedang mendaki gunung yang indah bernama Gunung Kinabalu, tetapi ia lebih sukar daripada yang saya jangkakan. Laluannya lebih curam dan batunya lebih licin. Saya terlalu tergesa-gesa untuk sampai ke puncak, akhirnya saya tersilap langkah dan cedera." Mengingati saat itu, perasaan takut kembali menyelubungi saya. "Ia sangat menakutkan," kata saya. "Saya bersendirian di atas gunung, langit mula gelap, dan cuaca mula sejuk. Tetapi kemudian, sesuatu yang menakjubkan berlaku." Saya mendekatkan diri pada kamera, mengingati saat yang menakjubkan itu. Saya membuka mata luas dan berkata, "Telepon saya ada isyarat, boleh percaya tak? Di tengah-tengah gunung, tiada kampung berdekatan, tetapi telepon boleh digunakan. Bukan sahaja boleh membuat panggilan, tetapi juga ada wifi." Ruangan komen dipenuhi dengan reaksi terkejut, dan saya faham perasaan terkejut itu. Saya pun tak faham. Ia sangat ajaib. Saya sudah lama mendaki, tapi ini kali pertama. Biasanya, baru sahaja keluar dari tempat letak kereta, isyarat sudah hilang. Tapi di sini, di tengah-tengah hutan tebal, ada isyarat. Saya menceritakan bagaimana saya menghubungi Magnus dan betapa cepatnya pasukan penyelamat tiba. Hanya 2 jam. Dalam masa 2 jam, mereka berjaya menemui saya.
Kalau di gunung lain, mungkin kena tunggu berhari-hari, dan pasukan penyelamat ini sangat hebat. Laluan yang sukar di gunung itu, mereka lalui dengan selesa, seperti berjalan-jalan di taman. Semakin saya bercerita, semakin banyak komen yang masuk. Orang dari seluruh dunia bertanya soalan dan berkongsi pengalaman mereka. Ia bukan lagi hanya peminat saya. Cerita saya sedang tersebar. Pengalaman ini banyak mengajar saya. Saya menyambung. Gunung Kinabalu diuruskan dengan sangat baik. Di sepanjang laluan, ada tempat berehat, ada juga kedai. Dan pendaki di sini sangat hebat. Laluan yang saya terpaksa merangkak, mereka daki seolah-olah sedang menari. Mengingati gambaran itu, saya tidak dapat menahan senyuman. Saya pikir saya sudah bersedia. Saya pernah mendaki di seluruh Skandinavia berkali-kali, pernah mendaki gunung-gunung yang sukar, tetapi Gunung Kinabalu mengajar saya untuk merendah diri. Telepon saya bergetar tanpa henti. Mesej masuk seperti ribut, siaran langsung saya menjadi tular. Orang menandakan rakan-rakan mereka, atau bercakap tentang infrastruktur dan perkhidmatan kecemasan di Malaysia. Saya sangat kagum dengan kecekapan Malaysia, kata saya dari hati. Daripada isyarat telepon di tengah-tengah gunung hingga kepantasan pasukan penyelamat tiba, semuanya begitu pantas dan sempurna. Pengalaman ini membuatkan saya sadar betapa berbezanya dunia ini, dan tidak kira betapa baiknya persediaan Anda. Saya rasa saya sangat bertuah. Tiba-tiba, keletihan melanda, saya menguap. Pengalaman ini mengajar saya bahwa perkara yang paling penting ialah menghormati kearifan tempatan. Setiap gunung berbeza, dan setiap negara mempunyai caranya sendiri. Tidak kira betapa berpengalamannya seorang pendaki. Mereka mesti faham dan menghormati situasi khas di kawasan itu. Apabila saya menamatkan siaran langsung, pelbagai emosi melanda, kesyukuran karena selamat, kerendahan hati daripada pengalaman ini, dan kehairanan terhadap reaksi orang di seluruh dunia. Semua orang sangat bimbang tentang saya. Terima kasih. Terima kasih atas sokongan semua, kata saya dengan suara yang bergetar. Sekarang saya nak berehat dulu. Tapi saya akan sentiasa kemaskini keadaan saya. Ingat, sentiasa hormati gunung, buat persediaan rapi, dan jangan sekali-kali memandang rendah kearifan tempatan. Anda tidak tahu bila ia akan menyelamatkan nyawa Anda. Selepas menamatkan siaran langsung, saya bersandar pada bantal dengan pikiran yang bercelaru. Sebelum tidur, saya sekali lagi kagum, bagaimana cerita yang begitu menakjubkan ini berlaku dari satu perkara kecil. Dan kini, cerita ini sedang tersebar ke seluruh dunia. Sambil berbaring di katil hospital, melihat kaki saya yang berbalut, kisah yang berlaku di Gunung Kinabalu masih segar dalam ingatan. Gunung yang hampir mengalahkan saya kini terasa seperti seorang guru yang memberikan pelajaran yang tidak akan dilupakan. Saya mengambil telepon, membuat siaran langsung lagi. Saya pikir peminat saya pasti sangat bimbang, dan saya rasa perlu menjelaskan kepada mereka. Apabila komen mula muncul di ruangan sembang, saya menarik nafas dalam-dalam dan mula bercerita. Hai semua, saya melambai pada kamera. Mesti semua risau, kan? Maafkan saya. Tapi sekarang saya dah tak apa-apa. Nasib baik ada orang baik dan sedikit tuah. Saya menunjukkan kaki yang berbalut pada kamera dan menjelaskan apa yang berlaku di atas gunung. Semakin saya bercerita, saya sadar betapa banyaknya pengalaman ini mengajar saya. Saya pernah ke gunung-gunung di seluruh dunia. Saya menyambung. Tetapi di Gunung Kinabalu, saya belajar sesuatu yang baru. Bersedia bukan sahaja tentang mempunyai peralatan yang baik atau badan yang kuat, tetapi pemahaman tentang tempat itu adalah perkara yang sangat penting. Saya teringat pendaki Malaysia yang saya temui di laluan. Mereka bergerak dengan begitu semula jadi, seolah-olah sedang menari dengan gunung. Pendaki Malaysia yang saya nampak sangat hebat, saya memberitahu penonton. Mereka tahu setiap sudut dan setiap laluan di gunung itu. Ia adalah tahap yang berbeza sama sekali dengan persediaan saya. Semakin ramai orang menyertai siaran langsung dan mula bertanya soalan. Saya coba menjawab dengan serius. Awak tanya sama ada saya memandang rendah gunung itu? Ya. Betul. Saya mengakuinya secara terus terang.
Saya hanya melihat ketinggian gunung dan berpikir saya pernah mendaki gunung yang lebih tinggi, tetapi Gunung Kinabalu bukan hanya tentang ketinggian. Kecuraman laluan, muka bumi berbatu, dan cuaca yang berubah dengan cepat, saya sepatutnya mengkaji lebih lanjut. Mungkin saya patut upah pemandu arah tempatan. Saya berhenti untuk merenung. Teringat saat saya sadar saya dalam bahaya, matahari akan terbenam, kaki saya berdenyut-denyut. Saya bersendirian. Saya rasa dalam hidup ini, saya tidak pernah setakut itu, kata saya perlahan. Tetapi kemudian, sesuatu yang menakjubkan berlaku. Di atas gunung itu ada isyarat telepon bimbit. Ruangan komen dipenuhi dengan orang yang terkejut. Orang di seluruh dunia tidak percaya bahwa di tempat terpencil seperti itu ada isyarat. Ya kan? Kelakar kan? Kata saya sambil ketawa. Sesetengah negara, baru masuk bangunan isyarat dah hilang. Tapi di sini, di atas gunung, ada isyarat. Itu yang menyelamatkan nyawa saya. Saya menceritakan bagaimana saya menghubungi teman lelaki saya, Magnus, dan betapa cepatnya pasukan penyelamat tiba. Pasukan penyelamat menemui saya dalam masa 2 jam, kata saya dengan rasa kagum. Mereka tahu lokasi saya dengan tepat dan membawa saya turun dengan selamat. Sangat hebat. Semakin saya bercerita, saya merasakan pengalaman ini bukan lagi hanya tentang saya. Ia mencerminkan sesuatu yang lebih besar. Semua, infrastruktur di sini sangat hebat. Saya mendekatkan diri pada kamera dan berkata, bukan sahaja isyarat telepon. Denai pendakian juga diuruskan dengan baik, ada hentian rehat dan kedai di sepanjang jalan, dan sistem penyelamat kecemasan adalah yang terbaik. Negara ini telah membina sistem yang membolehkan orang ramai menikmati alam semula jadi dengan selamat. Komen dari seluruh dunia mencurah-curah seperti ribut. Ada yang membandingkan dengan negara mereka sendiri, dan ramai yang kagum dengan sistem di Malaysia. Tapi, saya menyambung, setiap negara mempunyai kelebihan dan cabaran yang berbeza. Apa yang saya pelajari kali ini ialah, di mana saja kita berada, kita mesti menghormati dan menyesuaikan diri dengan tempat itu. Saya berpikir, bagaimana pengalaman ini akan mempengaruhi pengembaraan saya pada masa hadapan. Pada masa akan datang, apabila saya pergi ke tempat baru, saya akan meluangkan lebih banyak masa untuk mempelajari budaya pendakian di sana terlebih dahulu, kata saya. Berbual dengan pendaki tempatan atau mungkin coba mendaki bersama mereka pada mulanya adalah ide yang baik. Ada banyak yang boleh kita pelajari daripada orang yang lebih mengenali kawasan itu. Siaran langsung semakin panjang, dan saya mula letih. Tetapi ada satu lagi perkara yang saya ingin katakan. Dengar semua, saya merendahkan suara saya dengan tenang dan berkata, saya sangat bertuah. Orang yang melakukan kesilapan seperti saya tidak selalunya selamat seperti ini. Jadi, saya harap semua orang dapat belajar dari pengalaman saya, di mana sahaja Anda berada, sentiasa hormati gunung. Kaji maklumat dengan baik, bersedia, dan apabila keadaan menjadi buruk, jangan takut untuk meminta bantuan atau berpatah balik. Ruangan komen dipenuhi dengan simbol hati dan mesej semangat. Apabila saya berpikir bahwa kesilapan saya dapat membantu orang lain selamat, hati saya berasa hangat. Semua orang sangat bimbang tentang saya. Terima kasih atas sokongan semua. Saya tersenyum pada kamera dan berkata, selepas ini saya akan lebih berhati-hati. Tapi saya tidak akan berhenti mengembara. Dunia ini terlalu indah untuk hanya duduk di rumah. Selepas menamatkan siaran langsung, pelbagai emosi melanda. Kesyukuran karena selamat, kerendahan hati dari pengalaman ini, dan harapan untuk pengembaraan di masa depan. Tetapi yang paling penting ialah rasa hormat yang baru timbul terhadap gunung dan budaya yang melihat gunung sebagai sebahagian daripada kehidupan. Gunung Kinabalu telah memberikan saya pelajaran yang sangat berharga. Pengembaraan sejati bukan hanya tentang menakluki alam, tetapi tentang memahami dan menghormati alam. Sebelum tidur, saya yakin bahwa pengalaman menakutkan ini akan menjadikan saya seorang pengembara yang lebih baik dan seorang insan yang lebih bijak. Gunung akan sentiasa ada di sana, menanti mereka yang berani untuk mendakinya. Tetapi sekarang saya tahu, keberanian bukan sahaja tentang mencabar, tetapi tentang mencabar dengan bijak dan rendah diri.
Itulah sahaja cerita untuk hari ini. Kebelakangan ini, ramai warga asing datang untuk mencabar pendakian gunung di Malaysia. Malangnya, kemalangan di gunung juga kerap berlaku. Tetapi dengan tindak balas pantas pasukan penyelamat Malaysia dan bantuan mesra rakyat Malaysia di sekeliling, banyak kes di mana warga asing berjaya diselamatkan dari bahaya. Dan apabila kisah-kisah ini dikongsi melalui media sosial, ia mendapat perhatian ramai orang. Terutamanya melalui cerita seperti ini, kesadaran tinggi dan kemurahan hati rakyat Malaysia menjadi terkenal di seluruh dunia. Jika video hari ini menyeronokkan, sila tekan butang ikuti dan suka. Terima kasih kerana menonton video hari ini sehingga tamat. Terima kasih atas tontonan. Langganan, butang suka dan sokongan Anda adalah dorongan terbesar bagi kami untuk menghasilkan video pada masa hadapan. Kami akan terus berusaha untuk menyampaikan maklumat yang lebih pantas dan tepat kepada semua. Terima kasih.